Kena sui tu sama. Dua kena ayam. Dua tai tu. Mana? Tu mo. Dah hutan. Ha? Lia, pasal ayam. Ada ayam entah kan ya? Tendi mau potong ni. Ada dia duduk ke dah nak ayam tadi. Dia kalih pula dulu. Kena sui tu sama. Dua kena ayam. Dua tai tu. Mana? Tu mo. Dah hutan. Ha? Belia pasal ayam. Ada ayam entah kan ya? Tendi mau potong. Ada dia duduk ke dah nak ayam tadi. Dia kalih pula dulu.